Kan semenjak penguatkuasaan Akta Kanak-kanak hari Isnin, semalam saya turun sendiri untuk memantau dan saya buat surprise check. So saya bagi tahu kepada pengusaha-pengusaha pusat jagaan, I'm serious and I mean business. Kalau nak buka pusat jagaan, you kena ikut segala SOP. You jangan buka-buka, sukati-sukati buka tetapi tak ikut peraturan. Saya akan turun, saya now turun ke negeri-negeri dan ini bukan saja pusat jagaan, it's also for Taska, it's also for NGO-NGO saya akan jumpa dan ini adalah sesuatu yang saya hendak memaklumkan kepada public out there. So dengan Akta Kanak-kanak ini, I'm going to show that we are very serious sebab tak guna saya buat pindaan kalau dia masih balik ke takuk lama. Menurut Dato' Rohani, tiga pusat jagaan kanak-kanak di sekitar Bintulu, Sarawak menjadi lokasi pertama lawatan mengejut beliau semalam. Dua daripadanya dikesan tidak berdaftar dengan Jabatan Kebajikan Masyarakat. Kes itu memberi indikasi masih banyak lagi premis yang ingkar dan degil serta tidak mematuhi undang-undang. Pengusaha yang ingkar boleh dikenakan tindakan di bawah Akta Pusat Jagaan Kanak-kanak 1984. Sabit kesalahan boleh menyebabkan premis disita dan didakwa di mahkamah. Itu termasuk di bawah Akta Kanak-kanak Pindaan 2015 yang dengan peruntukan baru berkaitan kanak-kanak yang telah diwartakan 25 Julai lalu. Datuk Seri Rohani ditemui di Majlis Rumah Terbuka Anjuran Kumpulan Ibu Bapa dan Sokongan Anak-anak Kanser Kids KK3 Hospital Kuala Lumpur HKL siang tadi.